study saya dah terang lah. Milestone start dengan milestone finish. Haji faham no? Eh? Haji faham lah? Dia faham Haji? No? Milestone start, milestone finish. Kan, milestone start, milestone finish, dia tak buat. Yang mana milestone start tu, saya tengok tu, dia letak satu, dan milestone finish tu, dia letak enam. Ha? Okay, baik. Cuba kita tengok. Step to create milestone. Key in duration, 0 day. For all significant event with single dates. Milestone symbol will be shown in the gambar. Ni gambar ni. Gambar ni. Ni kat sini menggambar. Tak milestone. Ni milestone start. Project mula. Kena letak. Lepas tu pula, project siap. Milestone finish. Okay, bagaimana pula dengan milestone yang berjalan ni? Ini yang dipanggil external dependency. Minta maaf cakap, no? Di sini menunjukkan bahawa ada kelopongan ataupun ada ada satu kecuaian daripada pihak SO. Saya direct no, Tuan Haji no, saya direct no. Mungkin dah tak apa, mungkin lepas ni Tuan Haji tahulah. Tapi saya dapati bahawa kontraktor ni mungkin dia pun tak tahu. Kalau saya jadi dia, saya akan fight dan saya akan tunjuk kitab ni. Sebab apa? Setiap projek yang diperoleh oleh kontraktor, dia dah bebas untuk manage that project. Ibarat macam satu pasukan dapat main dalam game tersebut dan dia kena ada bola. Kalau tak ada bola, tak ada lah kalah menang. Misi dia tu. Sama juga dengan projek. Kalau katakanlah keputusan tu ataupun planning tersebut adalah datang daripada pihak berkuasa tempatan ataupun PBT, macam mana dia nak tentukan? Sedangkan PBT tu bukan team dia orang. Bukan subcon dia orang. Bukan dia orang yang latih. Bukan design build dia ni. Jadi susah dia nak kontrol. Takkanlah hari-hari dia nak telefon PBT tu. Sila-sila kena block. Kena ban. Konsultan, taubatlah home. Konsultan pun takkannya. Sekali-sekala tu pun nak panggil si, nak panggil apa ni, apa ni, klien konsultan meeting kan, CCM pun, PBT, biasalah. PBT ni all besar. Kan, kadang-kadang dia hadir, kadang tak hadir, kadang-kadang feedback dia betul tak betul. Jadi, elokkan daripada berlakunya peningkatan weightage dekat item-item tersebut, memang wajib kena letak external dependency, iaitu milestone. Jangan wujudkan dia sebagai carry weightage. Jangan-jangan. Bahaya-bahaya. Bahaya. Dekat sini, saya boleh katakan lah, mungkin kontraktor tu dia revise. Kan? Dia revise. Sekejap lah. Okay, dia revise ni, mungkin dia nak elak daripada berterusan delay. Tanpa dia dapat permission yang sah. Ibarat dia buat undang-undang sendiri. Tidak menggunakan saluran yang betul. Haji faham tak? Faham. Dekat sini, kedua-dua pihak kena selesai cara elok lah. Cara elok. Tapi apabila ada penyelesaian ikut sebagai external dependency, berkemungkinan besar pelaporan dari segi schedule tu akan menurun. Schedule saja akan menurun. Actual dia maintain dia ikut ya, actual. Dia ikut. Kalau katakanlah kek tu harga dia RM5, tak kisahlah dia nak belah bagi 4 ke, bagi 8 ke, bagi 10 ke. Kan, weightage dia tetap RM5. Cuma portion tu untuk habiskan saja. Berdasarkan pecahan. Lagi pecah banyak, lagilah ramai boleh ambil. Tapi dari segi penampungan pos tu, mungkin ada penjimatan. Mungkin 8 orang mungkin lah boleh keluarkan seorang RM1. Contoh. Ataupun 50 sen, 50 kupang.
Sebab harga kek tu pahit. Ha, dari segi untuk fizikal, untuk kenyangkan perut, mungkinlah kurang kenyang. Berbeza dengan potongan kek yang di belah empat. Harga pahit. Maksud, kontribut empat orang tu kena buat keluar kos seringgit seorang. Tapi, dia dapat portion yang besar. Mungkin dari segi fizikal, dia dapat kenyangkan perut dia. Dari segi kos, dia kena keluar lebih. Kena faham konsep tu. Cuba kita tengok balik. Nampaklah. Nampak contoh ni. Land execution, LA. Kita tak boleh letak duration. Tak boleh. Kita letak zero day. Sebab belum dapat apa-apa keputusan lagi. Apabila sudah ada green light, barulah contractor propose ataupun consultant, yang mana consultant dapat feedback daripada authority mengatakan dah lulus dah land execution ni, jadi berapa hari you propose nak letak, barulah dia buat revise dekat column duration ni. Nak letak bila, lepas tu nak start bila you nak propose. Sama juga dengan service relocation. Service relocation, you tak boleh letak planning date, tak boleh. Salah. Tak salah. Melainkan dalam projek you all tu ada agung semua. Yang maksudnya tu semua boleh buat apa, kebenaran terhad. Kebenaran merancang terhad, kan? Kebenaran merancang terhad, haji tahu kan? No? Kalau kebenaran merancang terhad ni, selalunya documentation dia daripada above to top ni, tak? Kalau kebenaran merancang macam as usual ni, daripada bottom to top, kalau kebenaran merancang terhad ni, semua lalu atas dulu, baru pergi bawah. Selalunya kalau macam projek-projek national interest ni kan, boleh lah macam free access teman-teman. Okay, cuba Haji tengok ni. Land execution and service relocation are considered as external dependency. Executed by third party. Third party tu PPT. Kan, ditanggungjawab apa ni? Yang mana tugas ni? Execute by third party. Third party yang diurus ni. Third party bukannya third party supplier, subcon apa dah ni. Maksudnya PPT lah, authority. External dependency are designated as milestone. Okay, faham. Faham lah, Jin. Okay, baik. Sekejap, saya tunjuk ni. No, tadi kita. Haji dah balik dah, Pak? Tak apa. Balik lagi. Mana buat tu? Milestone. Milestone simbol dia diamond. Nah, diamond. Tak apa. No? Apa nak tutorial ni panjang tadi, bukannya boleh sebulan. Bukan saya kata sehari dua dah. Saya sebut sebulan. Oi, panjang lagi. Panjang. Saya pun sampai lah ni pun tak habis ni belajar ni. Ha? No, overseas ni saya cerita tadi, overseas. Dia orang ni dah 15 tahun maju penggunaan Microsoft Project daripada kita. Sedangkan negara dia orang tu hasil tak banyak mana pun. Compare dengan kita ni. Kita ni hasil bumi berlambak. Okay, baik.